Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yakini lokal merupakan kata-kata yang cukup untuk menggambarkan beberapa pasukan pada saingan Liga Malaysia yang masih menyandarkan kepercayaan kepada jurulatih tempatan meskipun terdapat persaingan daripada pengendali luar. Ia bukan sahaja memberi perkembangan positif buat negara, malah boleh mengurangkan kos buat sesebuah pasukan lain kerana bayaran mengambil jurulatih luar pasti lebih mahal, terutamanya jika individu itu berprofil tinggi. Sering disangka tidak mampu memberi saingan dengan pengendali luar, musim ini menyaksikan beberapa jurulatih tempatan berjaya menghapuskan pemikiran itu. Berikut merupakan 5 jurulatih tempatan yang mempamerkan aksi cermelang sepanjang persaingan Liga Malaysia musim ini. Nombor 1, Dato' Ong Kim Swee. Pada September 2021, Sabah FC mengumumkan Kim Swee sebagai pengendali baharu menggantikan jurulatih dari Indonesia, Kurniawan Dwi Yulianto, yang direhatkan susulan kemerosotan prestasi pasukan itu dalam saingan Liga Super. Melakukan perubahan besar di Sabah FC, bekas jurulatih Harimau muda itu berjaya membawa nama-nama besar seperti pemain Badrul Baktia, Rizal Ghazali dan Khairul Fahmi Cik Mat untuk beraksi di bawah bimbingannya. Kehebatannya dapat dibuktikan dengan pencapaian Sabah FC yang kini konsisten menduduki 2 teratas pada saingan Liga Super dengan 11 kemenangan daripada 15 perlawanan. Jika berjaya menjadi naib juara Liga Super, jurulatih berusia 51 tahun itu berpeluang membawa Sabah FC mara ke saingan Piala AFC. Nombor 2, K. Devon. Menjadi jurulatih Negeri Sembilan buat kali ketiga cukup menunjukkan kehebatan K. Devon dalam memberi impak terhadap pemain skuad Hobin Jang Hobin. Bukan hanya berpengalaman melatih negeri kelahirannya, anak kelahiran Bahau Jempol itu juga merupakan bekas jurulatih Melaka, Selangor, Petaling Jaya City, Penang FA dan juga Johor FC. Di bawah Devon, Negeri Sembilan FC menjulang trofi Liga Perdana 2021 dan sekaligus menamatkan penantian 10 tahun pasukan itu untuk memperoleh trofi. Terkini jurulatih berusia 61 tahun itu meletakkan skuad Hobin Jan Hobin pada kedudukan ketiga Liga Super dengan mencatat sebanyak 32 mata sepanjang 16 perlawanan. Nombor 3, Datuk Dolah Saleh. Digelar sebagai Pablo Dolah dalam kalangan penyokong Tok Gajah, Dolah Saleh menyelamatkan maruah Seri Pahang selepas dilantik menjadi ketua jurulatih sementara sehingga akhir musim ini. Walaupun kemampuannya diragui pada mulanya, tetapi kehebatan legenda bola sepak kebangsaan itu semakin dihargai penyokong apabila berjaya memperbaiki kedudukan Seri Pahang pada Liga Super musim ini. Sejak kembali menyertai Seri Pahang pada penghujung Julai lalu, jurulatih berusia 58 tahun itu melakar kemenangan 3 kali berturut-turut dan mencatatkan seri sewaktu menentang Melaka United Sabtu lalu. Majis Dolah Saleh menaikkan kedudukan skuad Tok Gajah pada tangga kelima dengan mencatat sebanyak 18 mata setakat ini. Nombor 4, Nafuzi Zain. Memulakan kerjaya sebagai pemain Terengganu FA sehingga menabur bakti sebagai ketua jurulatih Terengganu FC, Nafuzi Zain merupakan antara pengendali muda yang cukup diyakini di Malaysia. Bukan hanya dikaitkan dengan beberapa kelab tempatan, Nafuzi dikaitkan sebagai pengganti Brad Malone sebagai pengendali baharu skuad bawah 23 tahun Malaysia. Jurulatih berusia 44 tahun itu kini memasuki musim ketiga bersama skuad Penyu, berjaya mencipta kenangan manis pada tahun ini apabila layak ke peringkat akhir Piala FA dan bakal berjumpa Johor Darul Ta'zim JDT. Malah taktikal dan pencapaian mengemudi skuad Penyu mendapat perhatian daripada kelab tempatan termasuk Kedah Darul Aman FC yang dikatakan berminat untuk mendapatkan khidmatnya bagi menggantikan Aidil Sharin Sahak. Nombor 5, Rizal Zamri Yahya. Dari menjadi pembantu jurulatih sehingga dilantik sebagai ketua jurulatih, Rizal Zamri Yahya merupakan watak penting buat Kelantan FC musim ini.
Rizal yang dilantik menjadi pengendali terbaru The Red Warriors pada 2022 sememangnya tidak mensia-siakan kepercayaan itu dengan meletakkan Kelantan FC sebagai pendahulu Liga Perdana 2022. Memperoleh sebanyak 35 mata daripada 15 perlawanan setakat ini, jurulatih berusia 43 tahun itu sudah selangkah kaki melayakkan The Red Warrior ke peringkat Liga Super pada musim hadapan. Sekian, terima kasih. Teruskan bersama saluran YouTube Awang Studio untuk perkembangan terkini bola sepak Malaysia. Jumpa lagi di video akan datang. Salam hormat dan Assalamualaikum.